Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. 6 hewan yang berduri. L, E, P, U, lepu. L, E, P, U, lepu. L, A, N, D, A, K, landak. L, A, N, D, A, K, landak. I, K, A, N, B, U, N, T, A, L. Ikan buntal. E, K, I, D, N, A. Ekidna. E, K, I, D, N, A. Ekidna. I, K, A, N, B, U, N, T, A, L. Ikan buntal. K, A, D, A, L, A, R, M, A, D, I, L, L, O. Kadal armadillo. K, A, D, A, L, R, R, M, A, D, I, L, L, O. Kadal armadillo. L, A, N, D, A, K, L, A, U, T. Landak laut. L, A, N, D, A, K, L, A, U, T. Landak laut. Jangan lupa subscribe, like, and share.